Assalamualaikum tuan-tuan puan-puan. Selain pada tuan-tuan boleh membantu daripada menyumbang di atas talian, tuan-tuan juga boleh bersama-sama kami di Malam Amal Ramadan for Syria. Pada Malam Amal ini kita boleh bertemu secara bersemuka, tuan-tuan boleh kenal sendiri secara dekat Cinta Syria Malaysia, tuan-tuan boleh kenal misi objektif mereka, dan yang paling penting akan ada sesi meet and greet bersama dengan Mufti Wilayah, Pencipta Sumar Mahisan saya sendiri. Azmi dan anak-anak Syria akan melakukan persembahan sambil makan malaman. Kepada semua syarikat, kepada semua hartawan yang berkemampuan, kami cadangkan untuk membeli pakej emas RM5,000 sebuah meja, dan juga kepada mana-mana yang mampu juga untuk pakej perak RM3,000. Kepada individu juga boleh membeli sebuah ataupun menempah sebuah kerusi berharga RM150. InsyaAllah di sana kita akan berkenalan, bertukar-tukar pendapat dan bertukar jaringan. Moga-moga Allah menjadikan pertemuan kita itu seperti mana yang disebutkan hadis Nabi SAW, bertemu dan berpisah kepada Allah SWT. Okay, insyaAllah jumpa di sana.